Selamat datang ke Kisah-Kisah dari Nusantara, sebuah program anjuran Taman Warisan Melayu dan disokong oleh Majlis Bahasa Melayu Singapura. Saya Jumaini Arif, juga dikenali sebagai Nik Selampit. Hari ini, saya akan menceritakan kisah yang bertajuk Lok Si Naga, sebuah adaptasi cerita rakyat Kalimantan Selatan. Suatu ketika dahulu, hiduplah sebuah keluarga nelayan. Pak Din, Mak Siti dan satu-satunya anak mereka, Amir. Amir anak yang baik. Dengan setia dia akan menjaga rumah ketika emak dan bapanya turun ke sungai untuk memasang luka. Pagi itu seperti pagi-pagi yang lain, Pak Din dan Mak Siti pergi ke sungai untuk memasang luka. Yang peliknya, setelah sekian lama menanti, hanya sebiji telur yang pelik dan besar ada di dalam luka. Telur apakah ini? Tanya Pak Din. Sudahlah bang, keluarkan sahaja telur itu. Kita cuba lagi, kata Mak Siti. Namun begitu, setiap kali luka diangkat, telur itu muncul kembali. Keadaan ini berulang terus sehingga Pak Din dan Mak Siti terpaksa beralah. Telur pelik itu dibawa pulang akhirnya. Mak Siti merebus telur itu sambil mengenang nasib mereka yang sungguh malang. Kulit telur dikupas dan isinya dibahagi 3. Sebagai tanda hormat, Amir memberikan telur-telur kepada emaknya. Amir menunggu dengan sabar sehingga emak dan bapanya selesai makan. Namun, seusai sahaja kunyahan yang terakhir, Pak Din dan Mak Siti mula rasa serba tidak kena. Dan dalam keresahannya, Mak Siti menepis telur yang hampir dikunyah oleh Amir. Amir tercengang, dia tergamam melihat orang tuanya tiba-tiba berubah-ubah. Kulit bertukar menjadi sisik, mulut berubah menjadi muncung dan 2 ekor yang panjang berlingkar di celah-celah kaki mereka. Amir tidak mengerti apa yang sedang berlaku. Sedetik sebelum itu, mak dan bapa manusia biasa. Namun di hadapannya sekarang adalah 2 ekor naga. Mak, bapa, apa yang dah berlaku ni? Pak Din dan Mak Siti terdiam, mengenangkan apa yang telah dimakan sebelum itu, dan dengan nada yang penuh kekesalan, Pak Din bersuara, "Wahai Amir, apalah nasib malang orang tuamu ini? Rupa-rupanya telur itu telur si naga putih, dan kami terkena sumpahannya." Mak Siti terisak-isak menyambung bicara. "Maafkan kami, nak. Kami tidak boleh berada di sisi kamu lagi. Kami perlu tewaskan si naga putih agar tiada lagi keluarga yang menjadi mangsanya." Amir akur dengan suratan. Dia memandang wajah kedua orang tuanya dengan penuh kesedihan. Dikeringkan air mata Mak Siti yang mula bergenang. Diurut bahu bapanya yang kelihatan berat menanggung rasa serba salah. Amir mendakap kedua-duanya dengan penuh rasa sayang. Sebelum berpisah, Mak Siti berpesan kepada anaknya,
Jika tiba suatu masa, Amir nampak hujan rintik-rintik pada hari yang panas dan timbul pelangi di antara langit dan bumi. Datanglah nak, datanglah dengan segera ke tebing sungai. Rupa-rupanya, jika timbul buih-buih merah di permukaan sungai, ia bermakna emak dan bapaknya telah tewas. Namun, sekiranya timbul buih-buih putih, maknanya si naga putihlah yang telah kalah. Dengan pelukan erat yang terakhir, Amir melepaskan Pak Din dan Mak Siti pergi. Dia memerhatikan orang tuanya terjun ke dalam sungai untuk bertarung dengan si naga putih. Itulah kali terakhir Amir memandang mereka. Hari datang dan pergi, bulan silih berganti. Amir masih ternanti-nanti dengan harapan bahawa orang tuanya akan kembali. Tetapi kecundang, setiap kali kerana kelibat Pak Din dan Mak Siti tidak muncul lagi. Apa yang Amir tidak tahu adalah pertarungan yang dahsyat sedang berlaku di dalam sungai. Emak dan bapaknya sedang bertarung mati-matian dengan si naga putih. Mereka saling bercakar, menggigit, memukul. Sungguh hebat sekali. Namun, suatu hari, Amir terpandang hujan turun rintik-rintik pada hari yang panas. Sementara di langit, ada pelangi yang berwarna-warni. Dia teringat pesanan emaknya dan bergegas dengan segera ke sungai. Setibanya di sisi sungai, Amir terpaku. Buih-buih putih muncul di permukaan sungai. Kini Amir yakin bahawa si naga putihlah yang telah kalah. Namun, sayang 1000 kali sayang, meskipun si naga putih telah tewas, Pak Din dan Mak Siti tidak pernah lagi pulang ke pangkuan anaknya. Mengikut cerita, Amir telah menanti dengan setia di sisi sungai sehingga ke akhir hayatnya. Tempat kejadian cerita ini disebut Lok Sinaga atau Lok Luar yang bererti Sungai Naga. Sekian. Harap kamu semua telah terhibur dengan cerita tadi. Ayuh terokai cerita-cerita di dalam program Kisah-Kisah dari Nusantara.